Korang ingat lagi tak, kalaulah kita ada satu sphere, maka dia punya moment of inertia akan terletak axis dekat tengah seperti ini. Namun kalaulah kita tiba-tiba nak ubah axis, nak letak axis dekat sini pula, and then sphere ini berputar mengelilingi axis tersebut, apa yang kita perlu buat? Yes, sebab itu kita perkenalkan parallel axis theorem, di mana parallel axis theorem juga merupakan moment of inertia itu sendiri, tapi at a new point, bila kita ubah axis of rotation dia. So formula yang diberi adalah I nu is equal to ICM, which is moment of inertia yang lama, pluskan dengan MD square, di mana D adalah jarak antara rotation yang lama dengan axis of rotation yang baru. Okay, so jom kita tengok satu contoh soalan pengaplikasian parallel axis theorem dan juga moment of inertia ini. So let's say lah kita ada sistem di mana kita ada two sphere, which is sphere A and juga sphere B. Okay, so dekat sini diameter dia adalah 0.2 meter, which means radius adalah 0.1 meter. Connected by 1.2 kg solid rod of length 0.5 meter. So kita tahu D ini adalah 0.5 meter. If the moment of inertia bagi sistem ini adalah 0.1284 kg meter square, calculate the mass of hollow sphere ini. Okay, so dekat sini, cara untuk kita cari yang pertama adalah kita kena calculate the moment of inertia for each system. Jadi untuk sistem pertama kita tengok rod. Jadi kalau korang tengok rod ini, formula yang dia beri ni adalah axis dia memang dekat tengah. And axis of rotation kita juga pun berada dekat tengah. That means kita hanya akan terus apply sahaja formula ini dalam calculation kita. So masukkan sahaja segala informasi yang diberi, korang akan dapat 0.025 kg meter square. But untuk sistem kedua dan ketiga, which is kita punya sphere ini masing-masing, kalau korang tengok formula yang diberi ini, maksudnya axis dia adalah dekat tengah. Tapi pada hari ini kita nak ubah axis dia terletak rotation leading dekat pertengahan bagi rod tersebut. So kita akan ada satu jarak di antara axis yang asal bagi sphere tersebut dan juga axis yang baru untuk putaran bagi sphere. Okay, jadi sebab itu kita akan gunakan IA is equal to 2/3 mr square, which is ICM dia, pluskan dengan MD square, iaitu jarak dia yang baru dengan axis yang lama. So macam mana pula kita nak calculate jarak? Kalau korang perasan, dekat jarak antara sini dan juga hujung bulatan adalah bersamaan dengan R, which is 0.1 meter. But dekat sini pula kita akan ada half bagi D, which is half kepada panjang rod tersebut, which is 0.25 meter. Okay, jadi itulah dia punya jarak yang baru yang dilalui oleh axis. So, bila je korang masukkan segala informasi yang kita dah tahu itu, kita akan dapat moment of inertia bagi sistem A adalah 0.1292 m kg meter square. Manakala untuk sphere B pula adalah sama sahaja dengan kita punya IA. Jadi kita akan dapat 0.1292 m kg meter square. So basically M ni lah mass dia lah yang kita akan nak cari nanti. Jadi untuk kita cari M ini, kita hanya perlu totalkan sahaja. I total is equal to summation of I rod plus IA pluskan dengan IB. Jadi bila korang dah masukkan semua value, kita just main pindah-pindah. Yang ni pindah pergi sebelah, kita akan dapat tolak. This one kita boleh totalkan. Dan sekali lagi untuk dapatkan M ini sahaja, kita akan bawa 0.258 pergi sebelah menjadi bahagi, and korang akan dapat M is equal to 0.4 kg.